Cypher lah. Kau sebut Cypher, Cypher. Cypher lah sebut Cypher. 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 Tak ada siapa pakai. Tak macam ni, aku tertekan lock je. Katakan lock. Ni Cypher. Saya belah kiri aku. Ada kat sini. Kat sini. Eh, ramai. Sarah. Sing. Oh, kat sini. Kat sini. Semua kat dalam. Tak tahu apa nama tempat tu. Sarah, kalau teleport, mati aku. Aku mati jangan. Kau teleport. Masuk. Masuk dalam. Ami. Kila. Masuk. Spike plant. Sana. Jalan. Jalan dulu. Sarah! Rasengan aku tak jadi. Rasengan kau busuk. Belakang kanan kau lu. One orang. Enemy remains. Kumpan. Kejap. Bridge. Defuse the bomb. Let's go gang. Let's go team. We can do it. Dynamo Galaxia. Dynamo the pro. Budak-budak. Dia invite je, bro. Dan mau tak suka kunci tu trash. Weh, aku diam je dulu dan mau tak buat apa-apa tu. Eh, kau siapa? Bapa! Alah-alah. Mal ni? Adi? Ada orang. Dog gila. Ada. Jom, jaga pintu. Dia paling rasingkan mak dia. Pasang. Lagi bushin ni jutsu. Kau nak pick ke killer? Aku boleh fly. Oh, mak dia! Masuk. Mak dia masuk. One enemy remaining. Jom. Sakit tu. Aku nak. Aku dah healing. Dapat demo, aku dah healing. Nice. Makan. Perak. Bye. Kat sini ada seorang. Uruslah. Aku jatuh sini. Dah mati ya? Aku dah cakap dia. Oi, yang bawah aku tu eh. Yang bawah kau tu dia macam lebih-lebih. Apa salah aku? Singkat. Wow! Come on. Masuk tu, portal. Bi. Jangan kata mati oi. Orang tu skill aku. No charges left. Kurilo. Aku ni siko. Ada gitu dah tu. Nice. Ramai. Kiri, kiri. Kiri. Clip that. Clip that. Sekarang balik meninja tu tau. Lepas tu aku tak nampak dia. Aku tembak terus semua headshot. Sarah!
Mantap. Wow! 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 I'm so lit! I'm so lit! Oh! Clip that timing! Sarhan ni memang. Aku suruh jaga timing dulu ni Sarhan. Pintu je pun. Bukan jaga belakang pintu. Aku jaga ni. Awak, aku nak snipe pintu. Sorry ya. Awak maafkan saya. Saya mau ambil sniper aku. Ih, geli je saya cakap macam tu. Aku tu sebelah aku tampar sama muka dia. Bapak. Sarhan sakai tu. Aku tu saja nak bunuh aku. Dia bisa wall through the smoke. Bunuh lah. Aku? Tak macam tu. Eh, janganlah mencarut weh. Tak elok ni. Aku kena. Kau kena. Kanan-kanan kau, kanan habis. Kanan-kanan ada. One yes. Enemy remaining. Kau kata dah ada. Spike plant. Oh, kini demo. Kita demo. Eh, spike plant dekat A ya? Ah, dekat A. Ah, ni. Ya, pergi kau. Pergi. Tak baik. Step. Pergi, sekejap. Aku, ya? Tak aku. Kini memang rasa. Kini depan kau, kini. Kanan sana. Kanan atas. Kita tengok. Oh, dia guna ulti terus baik. Awal lah. Tak ada. Cocok dari area aku kalau tak pemahaman. Tak ada room. Tak kira. Sak, apa benda dan mo? Oi, lawa. Demi? Sakit. Apa Demi? Gil gila. Apa Demi? Tak, masalah aku nampak badan dia tadi kan? Apa Demi? Dia tu tangan aku lah baru tembak tangan dia tak dapur. Saran. Dekat aku dua orang. I know exactly. Telefon sana. Alah, habis. Aku nak resurrect. Lu habis. Kanan. Betul-betul lah, Mi. Ni, come on, Mi. One VT, Mi. Kamu lah ni. Kau tengok skill dia. Dia ni main rush tau sepatutnya. Skill dia semua tak guna. Oh ya. Yeah. Ulti ada tak pakai. Tidak. Ami kentut ni. Itu paling kuat ulti kau. Oh. Satu. Rasingan! Oi, Rasingan! Ada dia. Let's go! Ada dia. Shotgun sekali je weh. Apa Ami? Bila kena ni tak barrier gila. Ni tak barrier. Isaac Osman in the chat for blues. Blind. Jom. Kau blind sekali. Kejap. Done. Tolong. Dynamo. Tolong killer. Healing. Lah kanan. Wow! Oh my! Clip that! Dynamo! One enemy remaining. Tak apa lah, bising lah kau ni. Smoking! Yo, smoke! Smoke kau kuat je. Sedut. Tanah sedut, takut. Ah, mati. Ah, baik ni. Aku datang ni. Nip. Bom drop. Kat area aku, portal. Ui. Purple. Ui, merah. Eh, Han. Nak balik, Han. Han. Mana boleh aku dah mati? Yeah. Aku dah jadi Allah Yarham. Enemy spotted. Oi, gila. Padu. Memang tak siapa nak ambil bom je. Aku 49 ke overheal. Oh, watch me away. Oh my god. No. Oh, watch me away. Eh. Diorang ni tak nak ambil boom ke? Kenapa dia orang ni fight je? Belakang. Wow!
Cleveland. Aku suka sniper lah. Aku suka sniper. Oi, tidak suka. Oi, jangan dia kita naik. Jaga apa dia cuma. Oi, serba aku sendiri pun. Jaga on dia gagal sampai ya. Okay, Joe. Tuh, aku buta kan dia? Oh my god! Mana buta? Mana kau? Serius lah, buta lah. Alah, alah, alah. Nak je semua. Okay. Ow. Eh. Dia tembak. Aku dah buat tap dia, Joe. Okay, aku tengok sini. Kau tengok sana. Wait, tolong aku. Tolong aku. Aku sorang. Aku sorang. Ada ramai kat aku ni. Ada ramai. Bom, jom, bom, jom, bom. Ya, masalahnya diorang ni useless. Bukan nak kerja bom. Sorang mati. Ya, pergi akhir aku nak jaga bom. Aku jaga bom. Joe, Joe. Pun tak cukup ni. Kerja dong, kan? I know exactly where you are. Alamak. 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 Macam mana ini? Cypher sudah scan kita. Ini semua salam. You will not kill my ally. Kills pergi dia. Aku di sini. Keluar gila. Cocaine. Corona. Pardon their wish. Oh, Allah. One enemy remains. Nice me. 30 one seconds man. Left. Woo! Baby! Oh. Baby, chakama! Baby, chakama! Chakama! Kenny, dia pernah nak bunuh macam tu? Ya, me. Ya. Jaga situ. Kami tahu. Jaga situ. Bagus. Kejap. Aku dah buta kan dah? Nampak? Selamatkan kau lah. Macam mana? Terima kasih. One enemy remaining. Strong ye. Tuan. Ala kau main. Dia buat tu. Alah kena knife gila. Thank you Vibak. Main mana? Hili aku. Aku nak. Last round. 11-1 ni. Eh, dia orang kena kena tibai. Bapak jahat sia semua. Aku duduk kat base lah tunggu. Enemy semua kat situ. Empat orang, ke settle. Aku relax ke. One enemy remaining. Okay, what the fish? Macam ni dia boleh tembus kat sini? Oi, can I get no scope? Jangan masuk terowong. Hilangin diri aku! Oh, this game is so easy! Mana gang? Switching sides. Okay, go! Drop plan. Yeah, let's go plan. Let's go. Oh, kau duduk sini. Sebelah aku. Aku tidak singgah. Jadi kotak aja. Tikam belakang. Lepas tu kita duduk sini. Aku duduk sini. Okay. Aku nampak dia, Jo. Dah singgah. Mana mana singgah? Kau biar betul kan, Mo? Tu. Hah? Mana tu? Jadi ya. Oh, tak. Bayangan. Hanya gurauan. Masuk. What the fish lah kau ni. Tadi. Aku cek kanan. Gempak. Tunggu. Enemy spotted. Ada. Kanten. Mama, satu orang ada demo. Seorang. Aku plan. Plan. Dua orang. Nice job. Aku dah nice. Oh my god. Nice. Let's go, Joe. One more, Joe. Nice. Let's go, please.
Nice one, Deenomiz. Nice one, Deenomiz. Bye, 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 bye. Final round, full buy. Let's go. Sniper. I want sniper. I don't care. I want this. I want sniper. Can I? Jump to sniper. Whoa. Ami, armor me. Oh, dia abai kan? Abai dengan shotgun ni. Mana armor? Shotgun ni sakit lagi. Apa tak? Kau boleh armor aku lagi nama? Apa tak? Boleh eh? Tak apa. Tadi dia. Okay. Sedih. Odomar dah sengan. Round 2 je. Oh my god, dia kentut dengan kau. Hey, come on. 129. Okay. Hey, bomb draw. Oh, Allah, so udang belakang. Aku no scope. One enemy remaining. Bang ini. Kiri. Yeay! Oh, yeah, aku ada yang ini. We're back! Sky, give me back! My snipe is so good! Oh my god, so good! Go, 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 go,